السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعه wa kullu bid'atin dhalalah amma ba'd muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada malam ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita diberikan kesempatan untuk bertemu uh, menyambung semula kuliah kita al-adabul mufrad yang mana kuliah ini merupakan uh, anjuran Global Ihsan uh, Malaysia jadi insya-Allah hari ini kita nak sambung balik perbincangan kita pada bab yang ke-84. Ha, Insya-Allah hari ini bab 84, bab bai'ul khadim minal a'rab. Bab pada menjual hamba kepada orang-orang a'rab. Ha, kepada orang-orang yang uh, badui yang tidak bertamadun. Okey. Apa kata Aliha طبيبا من الزوت فقال انكم تخبروني عن امراه مشهوره سحرتها امه لها فاخبرت عائشه فقالت سحرتيني فقالت نعم فقالت ولما قال لا تنجين ابدا ثم قالت بيعوها من شر العرب malakatan. Hadis ini hadis 162 ni riwayat Imam Ahmad juga dan juga Al Hakim dalam Mustadrak yang mana riwayat ni sanad dia dinilai sahih oleh pengarang kitab Rasul Barat syarah kepada Al Adab Al Mufrad. Yang bermaksud kata Al Imam Al Bukhari rahimahullah Hadathana Sulaiman ibn Harb. Sulaiman Ibn Har, guru kepada Al-Imam Al-Bukhari, menceritakan kepada Al-Imam Al-Bukhari. Katanya, Haddathana Hamad Ibn Zaid. Hamad Ibn Zaid, menceritakan kepada kami kata Sulaiman bin Har maksudnya Hamad bin Zaid ni guru kepada Sulaiman bin Har An Yahya bin Sa'id daripada Yahya bin Sa'id Anibari Anibni Amrah daripada Ibn Amrah daripada Amrah maksudnya Ibn Ibn Amrah meriwayatkan hadis ni daripada Amrah daripada ayahnya ya baik kalau kita tengok ya dalam riwayat ataupun dalam kitab ya al fadlullahis Samad sama syarah kepada adab mufrad kitab yang lain dia kata Ibn Amrah ni nama sebenar dia Muhammad bin Abdul Rahman gelaran dia Abu Rijal Ibn Amrah dia merupakan perawi yang siqah manakala Amrah itu merupakan ibu dia Amrah ni perawi hadis ha, sebab tu jangan terkejut lah mungkin sebelum ni kita tak pernah kenal kita tak pernah tahu ada perawi-perawi perempuan selain daripada sahabat Nabi SAW. Yang biasa kita dengar perawi-perawi perempuan ni sahabat Nabi. Aisyah radhiyallahu anha, Ummu Habibah, Ummu Salamah, Ummu Atiyah. Tapi hari ini kita dapat tengok periwayat daripada perawi perempuan yang bukan sahabat Nabi SAW dan dia adalah perawi yang siqah. Dia adalah perawi yang dipercayai. Dia kata daripada Amrah ya Amrah ni menyebutkan sesungguhnya Aisyah radhiyallahu anha dabbarat amatul amatan laha Aisyah ni ada seorang hamba perempuan hamba perempuan yang Aisyah janji nak bebaskan dia kalau Aisyah meninggal dunia Aisyah sebut pada hamba perempuan dia ni kamu ni kalau aku meninggal dunia, kamu akan aku bebaskan. Itu dalam bahasa kita dipanggil uh, tadbirul abd ataupun hamba yang mudabbar, eh? hamba yang mudabbar, hamba yang diberikan janji untuk dibebaskan. Baik, Fashtakat Aisyah pada satu ketika tiba-tiba pada satu ketika tiba-tiba Aisyah ni jatuh sakit. Tak pasal-pasal Aisyah jatuh sakit. Fasa'ala banu akhiha tabiban min az-zut. Jadi uh, banu akhiha anak kepada saudara Aisyah. Anak kepada saudara Aisyah ni pun dia pergi carilah orang yang boleh mengubati Aisyah ni. Siapa yang boleh ubat Aisyah ni sebab Aisyah sedang sakit waktu ni. Tak tahu sakit apa. Jadi orang pun cari minazut yang mana tabib tu ataupun orang yang pandai mengubat tu daripada bangsa zut. Ulama berbeza pendapat. Ya. Ada yang kata zut ni ialah satu kaum daripada benua India. Ada yang kata daripada Sudan. Tak ada masalah lah yang tu. Yang pastinya ya yang pastinya apa yang pastinya Aisyah radhiyallahu anha pada waktu tu sedang sakit nah, pada waktu tu sedang sakit jadi dia tak ada siapa nak mengubat dia pergilah cari orang yang pandai berubat yang dikatakan orang yang pandai mengubat tu perawat tu adalah daripada bangsa Sudan sebahagian ulama kata daripada benua India okey kemudian apabila orang ni dipanggil dan mengubat Aisyah radhiyallahu anha dia pun sebut dia bila tengok Aisyah dia kata innakum tukhbiruni 'an imra'atin mashhurah dia kata kamu telah mengkhabarkan kepada saya tentang seorang perempuan yang telah disihirkan perempuan ni sedang disihir Maksud tabib ni ada kemampuan lah nak tengok. Berdasarkan pengalaman dia, dia nampak Aisyah ni kena sihir. Okay. Saharatha amatun laham. Yang mana yang mensihirkan dia ni adalah hamba perempuan dia. Bukan orang lain ni, orang dekat dia. Okay. Fa'ukhbirat Aisyah. Lalu bila perawat ni bagi tahu kata hamba perempuan Aisyah yang sihirkan dia. Jadi orang pun bagi tahu kat Aisyah. Wahai umul mukminin, engkau sakit ni bukan sebab apa, sebab kena sihir. Kau nak tahu tak siapa yang sihirkan kau? Hamba perempuan kau. Yang kau janji tadi, yang kau janji sebelum ni nak bebaskan dia kalau engkau meninggal dunia. Baik. Lalu Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada perempuan tu bertanya kepada hamba hamba perempuan yang dikatakan sihir dia dia kata ya sahar kamu sihir aku Aisyah tanya qalat na'am dia kata ya qalat walima Aisyah tanya kenapa la tanjina abada kamu tidak akan selamat selama-lamanya. Summa qalat bi'uha min syarril arab malakatan. Jual dia. Jual perempuan hamba ni. Ya, kepada orang-orang Arab Badui yang mana perangainya itu tidak tidak baik. Perangainya tidak elok ketika menjaga hamba. Okey, apa faedah yang boleh kita ambil daripada hadis ni? Yang pertama sekali, Sihir ni memang ada. Sihir ni kita tak boleh nafi lah. Bahkan Nabi SAW sendiri pun terkena sihir. Dan benda tu ada. Bahkan dalam Al-Quran, Allah SWT menceritakan kepada kita bagaimana Nabi Musa berdepan dengan penyihir-penyihir ataupun tukang-tukang sihir yang ada di zamannya iaitu yang berkhidmat untuk Fir'aun. Ah. Hmm. Eh? Baik. Itu yang pertama yang pertama. Yang kedua, bila mana seseorang itu terkena penyakit, maka tak salah untuk dia mencari ataupun sesiapa saja yang nak membantu orang sakit untuk mencari orang yang boleh mengubat. Bahkan Allah Azza wa Jalla menurunkan ubat-ubatan kepada penyakit supaya kita mencari. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis, "Innallaha lam yunzilida illa wa anzala ma'ahu dawa' au kamaqal ya sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit melainkan Allah azza wa jalla akan menurunkan bersamanya penawar bahkan di dalam hadis yang lain nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tadawu ibnu adam ya berubatlah wahai anak-anak adam menunjukkan perubatan itu satu benda yang dituntut dalam agama cuma para ulama berbeza pendapat ada yang kata wajib berubat, ada yang kata sunat berubat, ada yang memperincikan. Kalau berubat untuk sakit-sakit yang tidak membahayakan nyawa, maka sunat. Kalau berubat kepada penyakit yang boleh mengancam nyawa, maka wajib. Itulah perbahasan yang disebutkan oleh para ulama. Tapi ada juga ulama yang tak setuju berubat ni, yang mengatakan berubat ni menghilangkan tawakal dan sebagainya. Tetapi pendapat itu tidak tepat kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri ketika mana berada dalam keadaan sakit Aisyah radhiyallahu anha yang menyediakan ubat-ubatan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam meringankan sakitnya. begitu juga Aisyah radhiyallahu anha apabila dia sakit ya anak saudaranya pergi cari anak saudaranya pergi cari perawat yang boleh mengubati Aisyah. Jadi tak salah lah. Nah jadi dalam agama ni perubatan itu benda yang tak salah bahkan kalau boleh saya katakan ia termasuk dalam fardu kifayah perlu ada orang-orang Islam ni yang pandai dalam bab perubatan ni supaya orang Islam tidak hanya bergantung kepada orang bukan Islam dalam bab perubatan sebab itu saya tak opus setuju kalau istilah istilah rawatan Islam ataupun kaedah perubatan Islam hanya digunakan untuk ruqyah semata-mata sedangkan perubatan Islam itu istilahnya luas merangkumi rawatan yang berada di hospital sekarang ni pun termasuk dalam apa yang kita panggil sebagai rawatan Islam kerana Islam memang suruh penganut dia berubat dengan disiplin yang tertentu lah. Bahkan para ulama mengatakan dibenarkan untuk kita membuka aurat pun kalau ada keperluan untuk berubat. Menunjukkan Islam ni dia dalam perubatan ni dia ambil berat. Nah, dia ambil berat. Eh? Kemudian Bila dia kata, bila perawat ni datang, dia kata, perempuan ni kena sihir. Dah macam mana dia tahu kena sihir? Memang di dalam hadis Nabi SAW pun, ada perawat-perawat yang pandai tengok benda ni. Berdasarkan pengalaman. Sehingga waktu Nabi kena sihir tu pun, memang ada perawat yang bagi tahu kat Nabi, Nabi disihir. Kan? Oleh Labid bin Aqsam. Cuma, dalam bab berita yang sampai kepada kita siapa yang sihirkan kita ni kita tak boleh terima 100% sebagai betul. Buktinya apa? Buktinya Aisyah radhiyallahu anha setelah diberitahu kepada dia bahawasanya dia telah disihir, disihir oleh hamba perempuan dia, Aisyah taklah ambil tindakan terus, sebaliknya Aisyah tanya dulu. Saharti ini, betul ke kamu yang mensihir aku? Kenapa? Kerana perawat ni boleh jadi tersilap. Perawat ni boleh jadi menipu. Boleh jadi juga. Jadi kita kena hati-hati dalam nak menerima sesebuah berita, bimbang nak takut-takut orang yang memberi maklumat kat kita tu memberi maklumat kat kita dalam keadaan maklumat tu tak tepat. Ini bahaya. Ha, ini sangat-sangat sangat-sangat bahaya. Jadi sebab itu para ulama ataupun Aisyah dalam hadis ni tanya dulu supaya tidak ter tidak tersilap dalam menghukum ya baik kemudian faedah yang berikutnya apabila Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada dia dia jawab betul jadi Aisyah pun terus ambil tindakan apa tindakan yang Aisyah ambil tindakan yang Aisyah ambil seperti mana yang disebutkan oleh pengarang kitab Rasul Barak ni dia kata ya Innal jariyah Innal jariyah qad ista'jalat wa aradat an taqtulaha li tu'taqa fa kana al ihsan ilaiha sababan fi isa fi isaatiha li sayyidatiha kata pengarang kitab rasul Barat ni dia kata sesungguhnya hamba perempuan ni qad ista'jalat dia nak segera dia nak cepat wa aradat an taqtulaha bahkan dia nak bunuh aisyah dengan sihir dia tu menunjukkan sihir ini bukan jalan-jalan lah. Kerana, kenapa disebut begitu? Kerana ada satu aliran daripada Mu'tazilah. Mereka menganggap sihir ini, dia tidak ada kesan pada jiwa kita. Dia hanya memberi khayal sahaja. Maksudnya, sesiapa yang disihir, sihir itu tak memberi kesan kepada diri kita. Sebaliknya, hanya beri khayalan sahaja. Dia macam silap mata je. Sebaliknya ulama Ahli Sunnah Wal Jamaah mengatakan tidak. Sihir mempunyai hakikat, sihir boleh mempengaruhi jasad kita jika diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla. Eh, kenapa Allah Taala izin pula? Allah Taala tak semestinya bila dia izin maka dia redha. Allah Taala memberikan keizinan untuk sesuatu perkara berlaku, tetapi sebahagian perkara yang berlaku tidak diredhai oleh Allah. Umpamanya, seperti mana kita melihat orang mencuri. Orang mencuri, mencuri itu satu maksiat. Dan kita percaya, kalau Allah tak beri izin untuk dia mencuri, dia tak akan boleh mencuri. Tapi Allah Ta'ala izinkan perbuatan itu berlaku, cuma Allah Ta'ala tidak meredai perbuatan itu. Allah tak reda perbuatan itu berlaku, Allah Ta'ala akan azab kepada mereka yang melakukan pencurian ni kalau Allah Ta'ala mahu, kalau Allah Ta'ala kehendaki di hari akhirat nanti. Sama juga kalau orang tu melakukan kezaliman, Allah Ta'ala izinkan Tetapi Allah Ta'ala tidak Tidak redha Baik Dia ni perempuan ni Yang menjadi hamba ni Dia nak bunuh Aisyah Sebab, sebab apa dia nak bunuh Aisyah Bukankah Aisyah tu tuan dia Betul Tapi kan Aisyah ada janji Kepada dia yang kalau Aisyah mati Dia akan dibebaskan Jadi dia ni tak sabar Dia ni tak sabar lah. Dia nak supaya Aisyah ni mati cepat supaya senang dia ni boleh dibebaskan segera segera boleh dibebaskan jadi dia pun berusaha supaya Aisyah ni dapat mati awal maka sebab itu kata pengarang ni kitab Rasul Barat ni dia kata fakana alihsanu ilaiha sababan fi isatiha li sayyidatiha oleh kerana kebaikan Aisyah pada dia Aisyah baik pada dia sebab tu Aisyah nak bebaskan dia hamba ni selagi mana tak dibebaskan oleh tuan dia, selagi tu dia akan kekal sebagai hamba. Kalau tuan dia mati, dia akan menjadi faraid. Sebab dia tu sebahagian daripada harta. Maka kalau dia tak dibebaskan, tuan dia mati, maka dia akan difaraidkan. Ikutlah. Mungkin separuh badan dia separuh lah separuh badan ni maksudnya separuh hak dia tu dapat kat anak ni separuh lagi dapat kat anak ni kalau anak dua-dua lelaki lah mengikut pembahagian harta pusaka yang telah digariskan oleh oleh Allah Azza wa Jal. Jadi bila Aisyah ni janji kat dia kalau aku mati hang dibebaskan, itu merupakan satu kebaikan yang Aisyah nak bagi kat dia. Tapi kebaikan Aisyah tu tak dibalas dengan kebaikan. Sebaliknya kebaikan Aisyah tu dibalas dengan apa? Kebaikan Aisyah tu dibalas dengan suatu uh, kejahatan. iaitu cubaan membunuh Wahada la yasdur illa mina nafsil khabitha. Dan perbuatan ini tidak muncul melainkan daripada di jiwa yang jahat. Maksudnya orang buat baik kat kita, kita pergi balas dengan kejahatan. Itu menunjukkan diri kita ni jahat sungguh. Orang dah buat baik dah kat kita ni. Paling tidak, orang jahat macam mana pun, kalau dia ada iman, kalau orang buat baik kat dia, tersentak kat hati dia. Ish, aku takkan nak balas kat dia kejahatan. Dia buat baik kat aku ni. Tapi bila mana satu orang tidak ada rasa bersalah untuk membalas kebaikan dengan kejahatan, menunjukkan diri dia tu ada masalah. Diri dia tu menjahat sungguh. Walidhalika amarat a'ishah bibayyaha minal a'rab alladhi la yuhsinuna ilal mamalik. Oleh kerana itulah Aisyah mengarahkan supaya hamba perempuan ini dijual daripada golongan orang-orang badui yang tidak melakukan kebaikan kepada hamba mereka. Sebab apa Aisyah buat macam tu? Sebab dia tak berlaku baik pada tuan dia yang baik kat dia, maka dia layak untuk mendapat tuan yang tak berapa nak baik kat dia lah sebab dia pun tak berapa nak baik. Nah, ini merupakan salah satu daripada perkara membalas kejahatan dengan sesuatu yang setimpal. Kalau orang buat sesuatu benda yang zalim dekat kita, boleh tak kita pergi mengadu dekat hakim untuk ambil tindakan dekat dia? Boleh. Sebab apa? Sebab dia dah buat zalim dekat kita. Kan? Tak salah. Jadi yang ni Aisyah membalas kejahatan dengan sesuatu yang setimpal. Aisyah tak pukul dia sebab Aisyah tak ada hak lah nak pukul ataupun nak ambil tindakan sebab Aisyah bukan pemerintah. Dan kalau pemerintah boleh lah. Tapi Aisyah pergi jual dia kepada orang yang tak berapa nak elok jaga hamba. Sebab dia pun tak berapa nak elok jaga tuan. Maka bertemulah buku dengan buku dengan ruas. Okey. Kita tengok hadis yang berikutnya. Kita tengok hadis yang berikutnya. Babul afu an babun al afu 'anil khadim bab ya mengampunkan ataupun memaafkan hamba memaafkan hamba yang berkhidmat untuk kita okey tengok kata al imam al bukhari pada hadis 163 haddathana hajjaj qala haddathana hamad huwa bnu salama qala akhbarana abu ghalib an abi umamah. قال أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان فوهب أحدهما لعلي صلوات الله عليه وقال لا تضربه فإني نهيت عن ضرب أهل الصلاة وإني رأيته يصلي منذ أقبلنا وأعطى أبا دار غلامه wa qala istawsi bihi ma'rufa fa a'taqahu fa qala ma fa'al qala amartani an astawsi bihi khaira ni dia punya sanad dia hasanlah sebab apa sebab Abu Khalid ni perawi yang dikategorikan sebagai saduq perawi hadis hasan saduq yukhti okey baik kata Imamul imam al-bukhari rahimahullah Hajjaj telah menceritakan kepada kami. Dia mengatakan, Hamad telah menceritakan kepada kami. Hamad ni Hamad mana? Hamad dalam ilmu hadis dalam perawi hadis ni ada dua orang yang terkenal. Satu Hamad yang dipanggil sebagai Hamad Ibn Zaid. Hamad Ibn Zaid kita dah lepas dah tadi. Kita dah baca dah riwayat dia tadi. Satu lagi, Hamad Ibn Salamah. Ada dua orang Hamad yang kita kena tahu ni. Kerana Hamad ni dua-duanya berbeza. dua-duanya beza. Hamad bin Zaid lebih kuat, lebih kukuh kedudukannya, ingatannya berbanding Hamad bin Salamah. Hamad bin Salamah pun okey. Cuma ada sedikit kerikan dia tak sampailah pada tahap kekuatan ingatan Hamad bin Zaid. Hamad bin Salamah mengatakan akhbarana Abu Ghalib. Abu Ghalib telah menceritakan kepada kami daripada Abu Umamah. Abu Umamah Al-Bahili Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Umar kata, "Aqbala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu ghulaman." Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari, ya, dia muncul bersama dengan dua orang hamba. Ha, dua orang hamba lelaki. Okey. Fa ahadahuma li Ali sallallahu alaihi. Maka Nabi SAW pun menghadiahkan salah seorang hamba yang Nabi dapat tu kepada Ali bin Abi Talib. Ya? Salawatullahi alaihi. Lepas itu, Nabi pun pesan. Nabi pesan kepada Ali, Nabi kata, La tadribuhu. Jangan kamu pukul dia. Fa inni nuhitu an darbi ahli salah. Kerana aku dilarang untuk memukul ahli salat. Aku dilarang untuk memukul orang yang bersalat. Selain daripada kalau dia melakukan kejahatan lah. Kalaulah kata dia ni satu orang yang minum arak kemudian tertangkap dengan bukti. Memang ada dia minum arak dan dia muslim. Maka bolehlah pergi sebab dia. Kerana hudud. Kalau dia pergi berzina, ada bukti. Ada saksi. Maka bolehlah sebab dia seratus kali. Hudud. Tapi selain daripada itu, kalau dia tak buat salah. Kalau dia tak buat salah maka tak bolehlah Nabi SAW tak benarkan pukul. Sebab dia orang baiklah dia salat. Okey. Ini menunjukkan kepada kita bahawasanya kedudukan salat dan orang yang bersalat ni tinggilah di sisi agama. jangan Kalau boleh kita melazimilah salat, jangan tinggal salat. Sebab apa? Sebab salat ni ada kedudukan. Sehingga kalau orang tu bersalat, Nabi SAW layan, layan baik. Ya. Baik. Kemudian Nabi SAW alaihi kata apa? inni ra'aituhu yusalli mundhu aqbalna. Kerana aku telah melihat dia ni salat. Sejak dari kami datang tadi. Kenapa? Kerana berkemungkinan Nabi sallallahu alaihi wasallam beranggapan selagi mana dia salat maka selagi itu dia tak perlu kepada pukul untuk menjadikan dia beradab. Sebab apa? Sebab dengan tuan dia yang hakiki pun dia dah beradab dah. Siapa tuan yang hakiki? Tuan yang hakiki tuan yang hakiki dia adalah Allah Azza wa Jalla. Kita kan hamba Tuhan. Kalau hamba ni dia hamba Tuhan pun dia, hamba tuan dia pun dia. Hamba yang hakiki tuan yang hakiki dia adalah Allah Azza wa Jalla. Jadi sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tak perlu pukul dia untuk dijadikan dia beradab sebab dia dah berhadap dengan Tuhan dia dah. Dia sana laksanakan tugas dia, dia sana laksanakan tanggungjawab dia sebagai hamba. Hmm. Dan salat ini tanha anil fahsha iwal mungkar. Salat ni menghalang daripada perkara keji dan, dan mungkar. Ya? Baik. Kata Imam Mutibi dia kata apa? Dia kata wa liannal li musalli ghaliban la ya'ti bima yastahiqu bima yastahiqu dia kata kerana kebanyakannya, kebiasaannya orang yang salat ni dia tak datangkan, dia tak bawa benda yang boleh membawa kepada pukul. Biasanya orang salat ni dia behave Dia dia bihif. Li anna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kata Imam Mutibi, kerana salat ni boleh menghalang daripada perkara keji dan mungkar. Fa idza kana Allah rafa'a 'anhu ad-darr fi ad-dunya, narju man karramahu uh, narju min karamihi wa lutfihi alla yukhziyahu fil akhirah bidukhulinnah dakor disebut jika Allah telah mengangkat daripada dia ni pukulan di dunia maksudnya bila nabi kata jangan pukul dalam dunia sebab dia ni solat maka nabi tak bagi dia dipukul kalau dipukul dalam dunia pun terangkat untuk dia maka dengan ke, dengan kemuliaan Allah Azza wa Jal, dengan kelembutan Allah Azza wa Jal, kita mengharapkan supaya Allah tidak mensia-siakan menghinakan dia di akhirat dengan dia masuk ke dalam neraka. Ha ya. Lepas tu Imam Tibi bawakan uh, ayat Quran Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah. Wahai Tuhan, sesiapa yang kau masukkan ke dalam neraka sesungguhnya engkau telah memberikan kehinaan kepada dia kerana masuk ke dalam ke dalam neraka. Baik. Lalu Nabi pesanlah kepada Ali jangan pukul sebab dia solat. Okey. Aku tengok dia solat tadi jangan pukul dia. Wa a'ta abadar ulama dan Nabi SAW berikan kepada Abu Zar. seorang lagi hamba. Wa qala istausi bihi ma'rufa. Nabi pesan kepada Abu Zar. Nabi kata ya, Tolong terima wasiat aku, wahai Abu Dhar, supaya kamu melakukan kebaikan pada dia, uruskan dia, berinteraksi dengan dia secara baik. Jangan buat zalim kat dia. Buat baik kat dia, layan dia elok-elok. Lalu Abu Dhar buat apa bila dengar ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk buat baik kat dia? Fa'ataqahu Abu Dhar tak tunggu lama. Abu Dhar pun membebaskan dia. Abu Zar merdekakan dia. Baru je dapat ni. Kan baru je dapat hamba. Dan hamba ni bukan satu benda yang murah kan? Hamba ni bukan satu benda yang murah dan sesiapa yang ada hamba mudah urusan hidup dia. Tuan-tuan, sebab apa? Sebab hamba ni dia bukan dia bukan robot. Dia adalah pembantu yang kita hanya perlu beri makan dan pakaian dekat dia. Kan? Apa saja hasil yang dia kerja tu, dia akan bagi kat kita. Kalau tuan dia baik sikit, boleh pecah dua. Apa yang dia dapat hasil tu. Contoh macam tuan dia kata, hari ni kau kerja, pergilah kerja kat, kat, dekat Madinah ni, kalau kau dapat 100 dirham, kau bagi kat aku. Lebih tu kau punya. Ha, nah, itu kalau tuan tuan kalau tuan dia baik lah. Dan tuan dia boleh ambil semua pun. Tuan dia boleh ambil semua kalau tuan dia nak. Selagi mana dia ada tenaga. Jadi, dapat hamba ni bukan senang, dan kalau dapat pun memudahkan kerja banyak. Bila Nabi SAW pesan kepada Abu Zar untuk buat baik kat di dia, Abu Zar tak tunggu lama, Abu Zar merdekakan dia terus. Jadi bila Abu Zar merdekakan dia terus, Nabi SAW alaihi wasallam tanya kan? Nabi tanya, "Ma fa'al?" Dia buat apa? Sampai kau bebaskan dia terus. Maka Abu Zar kata amartani an astausi bihi khaira faa'taatuhu. Bukan kata tadi wahai Rasulullah engkau yang suruh aku buat baik kat dia. Jadi aku bebas bebaskanlah dia, itulah yang terbaik yang ada. Itulah cara terbaik aku nak berinteraksi dengan dia, aku bebaskan dia, aku dah akan dapat pahala. Kan kita dah baca hadis tadi. Sebelum ni, sorry. Kita dah baca hadis sebelum ni yang mana hadis tu menyebutkan Sesiapa yang membebaskan hamba Muslim Maka setiap daripada anggota hamba tu Menjadi ganti untuk Allah bebaskan anggota kita Daripada daripada neraka Allah Jadi Abu Zar ni dia faham Bebaskan hamba adalah satu kebaikan Jadi bila Nabi pesan buat baik kat dia Abu Zar bebaskan terus Abu Zar bebaskan terus Dan menunjukkan Kepada kita betapa Abu Zar ni berlumba-lumba dalam nak melakukan melakukan kebaikan ya baik faqala ah, sorry fa taqtu maka Abu Zar bebaskan dia okey apa faedah yang kita boleh ambil daripada hadis ni yang pertama sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita kepada sahabat dia supaya tidak berlaku zalim kepada hamba Jangan pukul hamba, terutamanya hamba yang baik dan melaksanakan solat. Dan begitu bersungguhnya Abu Zah dalam nakkan kebaikan. Dan Nabi SAW itu sendiri menjaga hak hamba. Kan? Bukan hanya Nabi SAW menjaga hak orang Islam saja. Bukan hanya Nabi SAW menjaga hak orang kaya saja. Bukan hanya jaga ha ha apa ni, hak kanak-kanak saja. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjaga juga hak hak orang-orang yang lemah termasuk golongan hamba, orang miskin, orang yang lemah, maka Nabi berpesan kepada orang yang kaya yang ada kuasa ni jangan buat tak tentu hala. Nah, jangan buat tak tentu hala sehingga uh, menyebabkan orang-orang yang lemah ni ter tertindas. Bahkan dalam hadis yang lain, kita tengok dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh seorang sahabat. Saya bacakan hadisnya daripada Abdullah bin Umar. Dia kata, jaa rajulun. Hadis dalam Sunan Tirmizi. Tonton boleh tengok. Jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang lelaki datang bagi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam Lalu dia mengatakan, ya Rasulullah kam maafkan khadim dia kata ya Rasulullah berapa kali kita nak maafkan pembantu kita ni berapa kali kita nak maafkan hamba kita yang berkhidmat untuk kita ni maka nabi sallallahu alaihi wasallam tak jawab fasamata nabi diam summa aada alaihi al kalam lalu bila dia tanya nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak jawab bila dia tak jawab bila Nabi tak jawab, dia tanya sekali lagi. Dia ulang soalan yang sama. Ya Rasulullah, berapa kali kita nak maafkan hamba kita ni? Fasa mata. Nabi pun diam lagi. Falamma kana fi thalitha. Dia ulang lagi kali kedua, Nabi diam. Dia ulang kali ketiga, barulah Nabi jawab. Nabi kata, U'fu anhu fi kulli yaumin sab'ina marrah. Maksudnya Nabi SAW kata, ampunkan dia, maafkan hamba tu kalau boleh, sehari 70 kali pun tak boleh. Maksudnya, kalau boleh maafkan banyak kali sehingga 70 kali pun, buat. Punyalah Nabi SAW ni bersungguh menjaga hak hamba supaya kita tak tak berlaku salim kat dia lah. Okey? Kemudian, Hadis ni juga nak buktikan kepada kita tentang kedudukan salat lah. Salat ni bukan benda main-main. Salat ni benda yang besar. Jadi kalau kita nak kehidupan kita tersusun dan teratur, kita kena jaga salat. Kalau kita nak perangai kita, akhlak kita terpelihara, kita tak kata kita maksum lah. Tapi setidak-tidaknya kita nak setiap tindakan kita terpelihara, setiap tindakan kita dijaga, maka kita kena jaga hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla yang langsung ialah salat. Kerana setiap daripada bacaan fatihah kita tu Allah Ta'ala akan jawab. Baca satu ayat, kita baca satu ayat daripada fatihah, Tuhan jawab. Kita baca satu ayat, Tuhan jawab. Menunjukkan apa? Menunjukkan kepada kita bahawasanya salat ni hubungan kepada Allah tu Langsung. Sebab itu Nabi SAW tak benarkan kita ni kalau nak meludah. Waktu salat, Nabi tak benarkan kita meludah ke depan. Ludah belakang. Sebab apa? Sebab kita sedang bermunajat pada Allah Azza wa Jalla. Hubungan langsung pada Allah. Sangat tidak beradab untuk meludah ke ke arah depan. Okay. Kita tengok hadis yang berikutnya. حديث نمو 164 كتب الإمام البخاري رحمه الله حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وليس له خادم فأخذ أبو طلحة بيدي فانطلق بي حتى أدخلني على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا نبي الله إن أنسا غلام كيس لبيب فليخدمك قال فخدمته في السفر والحضر مقدمه المدينة Hatta tufiyah Sallallahu alaihi wasallam Ma qala li li shay'in Sana'atuhu Lima sana'ata hadha haqadha Wala qala li li shay' Lam asna'ahu Ala sana'ata hadha haqadha Ini merupakan Hadis ha, Kalau kita tengok hadis ni Merupakan hadis yang sahih lah okay, Kita tengok apa makna hadis ni Kata alimamul bukhari rahimahullah Abu Ma'mar telah menceritakan kepada kami. Dia mengatakan Abdul Waris telah menceritakan kepada kami. Dia kata apa? Abdul Waris Abdul Waris bin Sa'id. Dia seorang perawi yang siqah lah. Dia kata telah menceritakan kepada kami Abdul Aziz. Abdul Aziz, ya. Abdul Aziz mengambil hadis ni daripada Anas. Abdul Aziz mengambil hadis ni daripada Anas. Anas ni Anas mana? Anas ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang mana Anas kata qadiman nabiy sallallahu alaihi wasallam al Madinah. Nabi sampai ke Madinah. Bila Nabi sampai ke Madinah ni? Nabi sampai waktu uh, hijrah lah. Kan? Setelah 13 tahun berada di Mekah, Nabi SAW tidak nampak jalan untuk mengembangkan Islam dengan lebih besar di Mekah. Tak ada ruang untuk mendapatkan pemerintahan di Mekah. Tak ada ruang untuk mendapatkan pengaruh yang besar di Mekah pada ketika itu. Maka Allah Azza wa Jalla mengizinkan. Mengizinkan untuk Nabi ini berhijrah ke Madinah untuk membina kekuatan baru. Lalu bila Nabi sampai ke Madinah, Anas kata, walaihissalahu kadim. Nabi tak ada hamba. Nabi ni tak ada hamba. Nabi tak ada pembantu. Faakhada Abu Talha biyadi. Lalu Abu Talha pun ambil tangan aku. Abu Talha ni siapa? Abu Talha ni saya dah cerita dalam kuliah yang lepas. Yang dia ni merupakan bapa tiri kepada Anas bin Malik. Anas bukan anak Abu Talha, anak kandung Abu Talha. Sebab Anas ni dia bin Malik. Bapak dia Malik. Malik mana? Malik bin Nadar. Bapak dia tak terima Islam. Bila mak dia masuk Islam, bila mak dia nama Ummu Sulaim masuk Islam, Abu Talha, uh, sorry, uh, uh, Malik bin Nadar tak terima. Lalu Malik bin Nadar melarikan diri. Anas ini hiduplah dalam keadaan tak ada ayah. Sehinggalah Abu Talha berkenan dengan Ummu Sulaim. Abu Talha pun meminang Ummu Sulaim. Ummu Sulaim kata, kalau kau nak kahwin dengan aku, kau kena terima Islam. Abu Talha pun terima Islam, akhirnya menikah. Jadi Abu Talha ni kira bapa tiri Anas lah. Dia bawa Anas pergi jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dia bawa aku pergi jumpa Nabi hatta adkhalani ala nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga Abu Talha bawa aku masuk berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu tuan eh. Saya sebenarnya pukul 10 ni ada nak ziarah. Orang sakit, staff saya sakit. Esok saya nak pergi pergi haji lah kan. Jadi saya terpaksa untuk ziarah malam ni juga. Tapi tak apa kita habiskan hadis ni. InsyaAllah uh, lepas tu saya akan pergi. InsyaAllah. Baik. Jadi Abu Talha bawa Anas ni pergi jumpa dengan Nabi SAW. Dia kata apa? Faqala ya Nabi Allah. Wahai Nabi Allah. Inna anasan gulamun kayisun labib. Sesungguhnya Anas ni adalah seorang budak seorang anak muda. Kira masa tu kira-kira umur dia 10 tahun. Dia kata, budak-budak yang bijak, yang cerdik, faliyakhdimka biarlah Anas ni jadi khadam kamu. Maksudnya Anas ni bukan hamba. Ya. Tapi Abu Talhah dan Ummu Sulaim nak supaya Anas ni menjadi khadam, bantu uruskan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab mereka nak supaya Anas ni terikut dengan akhlak Nabi yang pertama, belajar hadis Nabi yang kedua, dan dapat pahala kerana berkhidmat untuk Nabi yang ketiga. Dan kesemua ini tidak akan tercapai oleh mana-mana orang lain dalam dunia melainkan hanya untuk Anas bin Malik saja. Jadi so, dia ambil peluanglah sebab Anas ni muda lagi. Maka dia kata biarlah Anas ni berkhidmat untuk kamu. Jadi Nabi SAW pun tak tolak, Nabi terima. Sebab Nabi pun tak ada khadam, Nabi tak ada hamba. Tawaduknya hidup Nabi ni, Nabi tak ada hamba pada waktu ni. Fakadam tuh visa farwal hadar. Lalu kata Anas, aku pun berkhidmat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni. Waktu Nabi musafir dan waktu Nabi tak musafir. Nabi di Madinah pun aku khadam dia. Nabi waktu musafir pun aku berkhidmat untuk dia. Makdamahul Madinah bermula daripada saat Nabi sampai ke Madinah hatta tuwfiya sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi wafat. Nah, sehingga Nabi wafat, apa Anas kata? Ma qala li li syai'in sana'tuhu lima sana'ta hadha ha Sekalipun Nabi tak pernah sebut pada aku, pada perkara yang aku buat. Kenapa kau buat macam ni? Dan Nabi SAW sekalipun tak pernah sebut pada aku yang aku tak buat. Kenapa kau kenapa kau tak buat benda ni? Nabi tak pernah sebut. Nabi tak pernah sebut. Apa maksudnya? Yang pertama sekali, saya nak sebut kat sini tuan-tuan di antara faedah yang kita boleh ambil daripada hadis ni adalah pertama Anas ni budak bijak Jadi sebab itu bapa dia hantar pergi berkhidmat untuk Nabi SAW. dia cerdik, dia bijak, dia boleh berkhidmat dengan baik tak perlu tak perlu tunjuk aja yang melampau sangat. Ya. Dan dalam riwayat ya, menyebutkan dalam riwayat yang lain disebut bukan hanya Nabi tak pernah petikai kenapa anda buat macam tu kenapa anda tak buat macam ni bahkan dalam riwayat lain nabi tak pernah sebut uf pun dalam sahih muslim nabi tak pernah sebut uf nabi tak pernah uh mendengus pun pada Anas okey apa faedah kita boleh ambil hadis daripada hadis apa faedahnya yang pertama nak tunjuk akhlak nabi tu sempurna bagaimana nabi sallallahu alaihi wasallam lunak dengan pembantu dia walaupun pembantu dia tu budak-budak anak kecil Hmm. Dan yang kedua, bila kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah sebut kepada Anas benda yang dia buat, kenapa kau buat macam ni? Kenapa kalau Anas tak buat, Nabi kata kenapa tak buat macam ni? Itu bukan dalam bab-bab yang umum, tetapi dalam bab tindakan Anas kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, layanan Anas kepada Nabi sallallahu wasallam. Tapi kalau dalam bab maksiat mustahil Nabi tak tegur. Kalau Anas buat silap yang bercanggah dengan agama, mustahil Nabi tak tegur. Jadi sebab itu kata Syekh, pengarang kitab Rasul Barat ni kata, tarku tarku atira uh, tarku atiradihi at alaihi salam binisbati lanas inna ma huwa li ghayr li ghard fi ma yata'allaqu bi adabi khidmatihi lahu sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi tak tegur ni hanya bab adab Anas berkhidmat kepada Nabi. Bukan dalam bab-bab uh, uh, taklif ataupun dalam bab hukum hakam. Kalau dalam bab hukum hakam, kalau Anas tersilap, pastinya Nabi akan Nabi akan tegur. Ya, baik. Begitu juga nak bagi tahu kat kita. Dalam bab-bab yang kita tak boleh ubah ni, benda dah berlaku, kita tak perlu nak terlalu mengamuk sehingga menyebabkan maruah orang tercela ataupun maruahnya ter maruahnya jatuh ataupun terobek. Kerana benda dah berlaku cuma kita boleh nasihat elok-elok supaya benda tu tak ber tak berulang. Begitu juga nak tunjuk kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam ni lidah dia bukan lidah orang yang suka mencela, bukan lidah orang yang suka mencerca. Nah, ini orang yang duk follow live ni, alhamdulillah banyak juga mengambil manfaat tetapi ada juga ya, ada juga yang maki hamun dengar kuliah, dia maki hamun saya. Dengar kuliah dia maki hamun wahabi ah kena tengok yang ni saya pun tak tahu siapa wahabi tu tapi gua dia maki hamun saya saya pun tak tahu saya buat apa sehingga saya dimaki tapi nak bagi tahu nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perkara yang uh, tidak ada manfaat untuk dimaki nabi tak maki bahkan nabi sallallahu alaihi wasallam bukan pemaki pun kalau ada benda salah yang Anas buat ke siapa-siapa buat nabi akan beri teguran dengan teguran yang baik Bahkan ia menunjukkan itu mempunyai akhlak yang yang sangat yang sangat tinggi. Nah, jadi nak bagi tahu selarilah apa yang Anas sebut ni dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan kalau boleh maafkan dia 70 kali sehari pun maafkan. Menunjukkan dia samalah. Apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam selari dengan apa yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu ya? alaihi wasallam. Baik. So hadis ini juga nak tunjuk kepada kita tentang kedudukan Anas yang tinggilah. Bukan semua orang dapat berkhidmat untuk Nabi tu. Jadi sebab itu kita melihat di dalam hadis-hadis dalam kitab-kitab hadis hadis sunnah wal jamaah riwayat Anas ni banyak. Ha, riwayat Anas ni banyak. Jadi itu uh, tak orang kata apa tak pelik lah kenapa riwayat Anas banyak daripada orang lain kerana Anas rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Okey, tuan-tuan, saya rasa cukuplah sekadar tu pada uh, untuk kali ini. Insya-Allah jika ada kesempatan yang lain, kita akan bertemu lagi. Saya nak maklum pada tuan-tuan, insya-Allah pada lusa saya akan uh, bergerak ke tanah suci Mekah untuk melaksanakan haji. Jadi saya mengharapkan doa daripada tuan-tuan dan puan-puan agar haji yang saya laksanakan ini haji yang mabrur. Ya mudah-mudahan Allah taala terima amal baik saya dan saya juga mendoakan ya agar tuan-tuan dan puan-puan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat, dengan keberkatan terutamanya pada 10 yang awal di bulan Zulhijah ini. Baik. Saya tengok soalan sikit kalau ada sebelum saya berhenti untuk saya pergi uh, ziarah uh, staff, huh? uh, Kuih yang tak sihat. Okey. Saya tengok kalau ada soalan. Sekejap. Oh, ramai yang mendoakan. Terima kasih banyak. Adakah sunat untuk solat qabliyah hari Jumaat di masjid untuk lelaki? Ah ini soalan daripada kawan dia kata. Okey, pertama sekali, ah solat qabliyah bagi solat Zuhur memang ada, tidak ada khilaf. Ya, tidak ada, tidak ada khilaf di kalangan ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Ya? Uh, manakala, bagi Qabliyah Jumaat, ulama berbeza pendapat. Sebab apa? Sebab di zaman Nabi SAW, azan tu cuma sekali. Azan saja terus naik. Ha? Imam terus naik limbah. Jadi, tak ada ruanglah untuk salat Qabliyah. Tetapi, dalam madhab syafi'i, mereka kata ada solat sunat qabliyah sebab apa? Sebab mereka menggunakan dalil inna ma baina kulli adhain adhanaini salah. Bagi setiap di antara dua azan iaitu azan dan iqamah itu ada salat. Ada ada salat. Jadi dalam isu ni ada khilaf di kalangan ulama. Jadi dalam isu ni kita berlapang dada kalau tanya saya, saya saya mengatakan tidak ada qabliyah yang ada cuma salat tahatul masjid dan salat sunat yang banyak sehingga apabila imam uh, salat zuhur uh, azan zuhur imam naik ke mimbar kita mendengar khutbah saja tapi kalau ada ya, kalau ada uh, orang sebelah kita salat qabliyah kita tak bantahlah kita tak bantah kerana kita mengetahui dalam masalah ni ada ada khilaf ya wallahu alam okey <tuh> Jika kita terlebih rakaat ketika salat, contoh salat subuh terbangun selepas rakaat kedua dan berada dalam keadaan berdiri, perlu habiskan ke bagi salam terus? kalau kita terlebih rakaat, kita dah berdiri dah, wajib duduk. Kerana yang lebih tu tak dikira sebagai salat. Wajib du, duduk dan uh, beri salam ataupun uh, duduk, baca tasyahud, kemudian sujud sahwi. Lepas tu bagi salam. Wallahu a'lam. Salam datang alaikum salam. Setengah masjid selalu adakan majlis tazkirah pendek lepas zuhur dan asar membaca hadis-hadis. Adakah ini dilakukan di zaman Nabi SAW? Adakah ini bid'ah? Bid'ah ah ni benda yang kita buat berterusan dengan bentuk yang khusus dan kita percaya ada fadilat khusus waktu kita buat tu. Sedangkan dalil tak ada. Ataupun dalilnya tidak sahih. Tapi kalau kita buat kerana kita tak menganggap itu ada fadilat khusus. Sebaliknya hanya sekadar kita nak mengambil ruang uh, kosong untuk memberi manfaat kepada umat macam kita buat kuliah ni setiap Isnin. Kalau orang tanya kenapa buat hari Isnin? Saya kata hari Isnin je saya free. Hari lain saya tak free. Tapi kalau kita percaya hari Isnin ni ada kelebihan, sedangkan tak ada dalil maka dia termasuk dalam bidah idhafiyah. Kalau tak, maka tak termasuk. Dia hanya termasuk dalam perkara-perkara yang umum sajalah. Wa Allahu Taala a la Jadi mudah-mudahan um, ada manfaat uh, kuliah kita pada malam ini insya-Allah kita bertemu di lain masa ya kita jumpa lagi saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata insya-Allah saya akan doakan kebaikan untuk semua terutamanya di 10 hari Zulhijah yang awal ni insya-Allah terima kasih kepada Global Ihsan terima kasih kepada Kak Jini Dr Azmi Dr Ustaz Riza insya-Allah kita jumpa lagi dan semua yang hadir pada malam ini saya ucapkan terima kasih. aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor. Assalamualaikum. Saya mohon dapat haji Mabrur. Prof. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Salam dari Brunei. Terima kasih ustaz. Assalamualaikum. Semoga dapat haji Mabrur. Amin amin. Ya. Assalamualaikum. Allah membarikkan. Kami dapat ajimahbro ustaz. Terima kasih.